hukum salatul Aid, hukum sembahyang raya ni ialah sunnatun muakkadah, ialah sunat muakkad, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah tinggal sembahyang raya semenjak disyariatkan sehingga Nabi wafat, dan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut langkah apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas pada baginda telah wafat. Dan disyariatkan sembahyang raya ini secara jemaah, kerana hadis yang kita sebut tadi itu hadis riwayat Sa'id Al-Khudri, dan sah juga kalaulah sembahyang raya ini secara furada, iaitu secara sore-sore. Sembahyang raya ini disunatkan dari tutup kepada tiap-tiap orang mukallaf, iaitu laki atau perempuan, sama ada orang bermukim atau orang musafir, orang merdeka atau hamba, mereka orang perempuan yang sangat berhias atau mutazayyinah, yang berhias sangat, yang dapat mencetuskan fitnah. Maka pada ketika itu orang perempuan yang berhias itu hendaklah semaya di rumah lah, yang membawa kepada fitnah. Dan dalil kata tak ada wajib sembahyang raya ni, iaitu sebenar Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang bertanya tentang masalah sembahyang fardu, Nabi kata qum salawatin fil yawm wal lailah, lima sembahyang pada sehari semalam. Qala, dan ada orang tanya, hal alayya ghairuha, adakah di atas aku yang lain pada lima? Qala, Nabi sabdallah, tidak ada illa an tatawwa'a, malaika tatawwa' sunat saja. Sebab tu semaya raya ni sunat saja. Dan begitu juga hadis riwayat Abi Dawud, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda khamsu salawatin, lima semaya katabahunna Allah, wa yang difardukan oleh Allah taala alal ibad ya tahamma. Faman jaa bihinna, maka siapa yang datang dengan dia, siapa yang melaksanakannya semaya lima waktu, lam yudayyi' minhunna syai'an istighfafan bihaqqihinna, yang tidak lam yudayyi', tidak biarkan atau tidak mensia-siakan atau tidak membiarkan daripadanya kesuatu kerana ringan-ringankan atau kerana ringan-ringan mudah-mudah dengan haknya, kana lahu 'indallahi 'ahdun an yudkhilahul jannata, adalah bagi dia di sisi Allah ada ahdun, iaitu ada janji bahawa Allah Ta'ala akan masukkannya dalam syurga. Jadi itulah menunjuk bahawa sembahyang Aid Al-Fitri atau sembahyang Aidul Adha bukannya wajib tapi adalah sunat. Dan ada hadis juga riwayat Imam Bukhari dan Muslim an Ummi Atiyah Al-Ansariyah radhiyallahu anha, daripada Ummu Atiyah Al-Ansariyah radhiyallahu anha, kunna, dia kata, adalah kami nu'maru, disuruh kami an nakhruja yaumal Aid, bahawa kami tubik atau kami keluar pada hari raya, hatta nukhrijal bikra min khidriha, sehingga kami mengeluarkan al-bikra, anak-anak dara sana, min khidriha, daripada tabe dia. Ya, biasanya ada rumah garak ni ada sebucu, ada tabe tempat anak-anak budak-budak dan anak dara duduk. Jadi suruh waktu bik min khidriha, maksudlah tu hatta nukhrijal huyadha, sehingga kami mengeluarkan orang-orang yang uzur haid. Fayakunna khalfan nas, maka adalah mereka itu di belakang manusia. Fayukabbirna, maka mereka takbir bitakbirihim, dengan takbir orang lelaki. Fayada'una, dan mereka doa bidu'aihim, dengan doa mereka. Yarjuna barakata dhalikal yaum, mereka berharap keberkatan hari itu. Watuhratuhu, watuhratuhu, dan apa ni, kesucian hari itu. Dan ada juga pada satu riwayat, qalat imra'atun, ada seorang perempuan, qalat, berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ihdana laisa laha jilbab, salah satu di antara kita ni, di antara kami ni, tidak ada baginya jilbab, iaitu kain yang boleh tudung aurat. Qala, Nabi kata, litulbisaha sahibatuha min jilbabiha, hendaklah pakainya oleh tuannya,
min jilbabiha, daripada jilbab. Maksud sininya iaitu Nabi suruh pinjir lah, suruh pakai juga. Dan semaya raya saat ni ada sebutnya iaitu tidak disunatkan azan dan tidak disunatkan iqamah. Bahkan kita saja kata nah, as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah, atau as-salatul a'id jami'ah. Semaya raya itu jami'ah secara jemaah. Itu makna as-salatul jami'ah. As-salatul jami'ah makna semaya raya itu jemaah. Itu kerana ada hadis riwayat Imam Bukhari Muslim daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma annahu arsala ibni az-Zubair, bahawa dia utus kepada Ibn Zubair fi awwal yawm fi awwal ma buyi'a lahu, pada awal-awal apa yang dibai'ahkan kepadanya. Innahu lam yakun yu'adzin bi salah yawm al-fitri, iaitu bahawa tidak mesti atau tidak disuruhkan dengan azan semaya hari raya. Wa innal khutbah, dan sesungguhnya khutbah ni ba'da salah, selepas daripada semaya. Di sisi, dan ada juga sebut daripada Imam Bukhari dan Muslim, an Abdullah bin Abbas wa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum qala, Abdullah bin Abbas dan Jabir qala, berkata kedua, lam yakun, tidak pernah yu'adzin, yu'adzanu, tidak pernah azan, yaumal fitri, tidak pernah berlaku azan yaumal fitri, pada hari raya fitrah, wala yaumal adha, dan tidak juga pada hari raya adha. Nah, seperti juga nah, raya fitri dan raya adha. Jadi waktu semaya al-Aid ni bila? Waktu semaya al-Aid mula daripada naik matahari dan sehingga gelincir matahari. Kerana ada hadis daripada Imam Bukhari anil Barra radhiyallahu anhu qol, daripada Barra radhiyallahu anhu qala, dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhthubu, Nabi khutbah, faqala, maka Nabi sabda, inna awwala ma nabda'u min yaumina hadha, sesungguhnya awal-awal apa yang kami mula pada hari ininya, an nusalli, bahwa kami semaya. Jadi al-yaum sa'in, al-yaum, lafaz al-yaum saat itu makna bila al-yaum, makna pada mula apabila naik fajar. Jadi mula daripada naik matahari sehingga gelincir matahari, maka pada ketika itu habislah waktu apabila gelincir matahari. Tapi waktu yang paling al-mufaddal, paling afdal, iaitu apabila sapa matahari segalah, dia kata, iaitu kita duduk tinggi gitu, nampak tinggi gitu, dan segalah maknanya tinggi, supaya kita tak galah naik. Nah, kita tunjuk gitu kok. Nah, lebih kurang iaitu pukul 7 lah, lebih kurang 7:30 gitu.